Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dah? Okay. Merah tu lah. Ha ha ha. Sekarang apa nak kira? Okay. Cepat nak kira. Kira dah lah cepat ni lah. Oh my god. This must be a good Pilihan kotor kan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Don't oh no, I have I come. Eh, betul bawa. Aku nak kira. No. I was about not to hide there though. Okay, saya pula kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okay. Nina, here, don't or not, here I come. Sekarang aku pula kira. Hai bawah ni sebab ada ni. Dah siap. Ina saya dah siap. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Tunggu kan? Saya boleh dapat roti awak tu. Sini. Awak dari situ je. Pada saya ni, dah siap ni apa? Hiding, saya akan cakap siap. Okay? I'm hiding dengan Nina. Ha? Oh. Dah. Hey. Dah. Bila? Tadi. Eh? Tadi. Eh, semua yang apa sekejap semua yang kartun ni? Semua yang kartun ke? What? Semua yang kartun. Semua yang laju. Bagus ya, bagus. Terasa sedap.
Nina, saya dah siap. Nina, saya dah siap. Nina, saya dah siap. Oh my god. Nina, saya dah siap. Saya kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Dan mana yang rekam? My hide and seek, you know. Boom! Oh my god! Mana ni? Mana ni? Apa? Saya cari Nina. Okay, let's let it loose. Nina dah siap. Nina dah jumpa dah. Ya ke Nina dah jumpa? Dah pun Nina dah jumpa.